Kenapa tak pandai mentor? Kau berlakon eh. Okay, so mana mic kau? Sempat duduk. Oh. Ya. Yeah. Tak ada mic asal, ada mic asal. Aku ambilkan kau mic pun ni. Borak-borak sikit, tadi gambar ke? Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Kembalinya saya pada malam ni untuk menghiburkan anda semua. Kali ni nak kalau saya duit dengan Abang Sufi? Nak ke tak nak? Nak ke tak nak? Siapa? Nak! Bolehlah. Okay. Kenapa saya ajak Usop? Sebab bila lagu saya ni, bila lagu yang kita nak nyanyi ni, salah satu sebab lagu saya naik, kan ramai orang buat cover kat school, betul tak? Salah satu cover yang paling saya padu lah adalah Usop. Dengan serak-serak basah je, aku tak tahu apa dia letak, tsunami ke apa kat dalam tekak dia. Apa kata kita duet lagu? Aku sanggup boleh? Boleh bang. Tapi... Tapi saya... Ya, aku tapi, saya ni tak perlu boleh. Apa-apa, abang kata lah. Tak apa, tak apa. Apa-apa orang Singapura boleh kata, betul? I love video on. Apa? I love you on. Aku dengar I love video on. Aku nak kongsi sikit lah. Okay. Sebab saya dengan dia datang ke KS sama kan. Kita. Masalahnya dia boleh gaduh dengan orang custom sebabkan topi tadi. Orang custom tak dia buka topi dia tak maaf. Topi apa topi dia melak dia marah kat custom tu. Masa? Taklah. Okay. Dia nasibik dia India. Oh. Tapi kita kan kalau kat Malaysia satu Malaysia, kalau kat Singapura satu Singapura. Oh, berapa lagi sikit? Sikit. One Singapore. What? Betul okay. Kan? Okay. Satu. Okay. So, yeah. Cakap. I love Admiralty Hub. I love Admiralty Hub. I love Hub. Itu Hub open. Hub. That's UV. Saya nak pakai yang ada spare ramai. Cik malu. Okay, sudah. Okay. I love Admiralty. I love Admiralty. Padu sikit. Kan suara pasal sesak pasal tau. Ha? Kau suara silap pasal tau sini. I love Admiralty. Bujik, jangan gelap. Alah, kenapa dia? Okey, lagi. Kita teruskan. Terima lah, guys. Aku sanggup. Thank you.
kita pula. Come on. Queen. Come on. Siapa nak usap tadi? Start the screen. Okay. Siapa nak usap kawan? Bismillahirrahmanirrahim. Tinggi. Boleh, boleh. Cari kau. Jiwa. Okay, okay, okay. Pak Jiwa sama-sama. Korang semua boleh? Ready, eh? Band ready, eh? 1, 2, 3. Jiwa.